Okay, what is this? Ha, cakap. Okay, cakap kita kat mana? Hi. Hi, dekat Aquaria. Mommy. Betul-betul lah. Hi, baby. Hi. Saya pergi Aquaria. Ada kira rantai. Eh, Mommy, so scary. Hui. Sampai kat tukang. This is piranha. Nampak? Oh, tinggal tulang ke? Oh my god. Tu yang that one, the big one. Nampak yang belakang tu? Oh. Piranha adik. This is piranha. Ooh, adik. Adik, adik, where's piranha? There, piranha. Dek, piranha. Ah, piranha. Dia darah kena kat dia, nanti dia makan eh. Piranha.